Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini kita nak buat air halia atau dalam bahasa Finnish disebut sebagai Inkiväärishotti. Terlebih dahulu, parutkan halia yang segar. Minuman halia ini sangat baik untuk kesihatan. Jadi, jika anda demam atau batuk, boleh cuba minuman ini. Kalau tak silap saya ya, jahe itu bermaksudnya halia dalam bahasa Indonesia. Bahagikan buah lemon kepada dua. Rebus air dalam api yang kecil. Masukkan parutan halia yang segar. Jangan rebus air terlalu lama ya. Saya gunakan air yang telah dimasak. Bila anda nampak asap yang pertama, segera tutup api stove ya. Biarkan ia sejuk terlebih dahulu. Pasang timer. Gunakan penapis untuk ambil air daripada halia tersebut. Campurkan dengan madu. Kemudian kacau sebati. Perahkan buah lemon untuk mendapatkan jusnya.
Anda juga boleh simpan minuman ini dalam peti sejuk atau minum terus. Terima kasih kerana sudi menonton.